Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. JKM Kedah akan menempatkan perintah jagaan sementara terhadap seorang kanak-kanak lelaki berusia 5 tahun yang merupakan anak suspek warga asing yang dituduh membunuh isteri dan dua anaknya di Alustar. Langkah ini adalah selari dengan Seksyen 17-1-I Akta Kanak-Kanak 2001 dan Konvensyen mengenai Hak Kanak-Kanak 1995. Pengerusi Jawatan Kuasa Kebajikan Wanita Keluarga Masyarakat dan Perpaduan Kedah, Dato' Halimah Tun Shadiah Saad berkata, kanak-kanak tersebut akan dirujuk ke hospital bagi pemeriksaan sebelum dibawa ke mahkamah bagi perintah jagaan sementara. Beliau memaklumkan JKM juga akan mengenal pasti warisnya bagi memastikan kebajikan kanak-kanak berkenaan terjaga dan selamat. Dato' Halimah Tun Shadiah berkata demikian selepas melawat kanak-kanak berkenaan di pejabat JKM Kedah di Alustar. Dalam kejadian Isnin lalu, mayat wanita berusia 34 tahun dan kanak-kanak berusia 10 tahun dengan kesan kelar di leher ditemui di belakang sebuah bangunan kosong berdekatan Pekan Simpang Kuala, Alustar. Polis kemudiannya menahan seorang lelaki warga negara asing yang juga suami dan bapa kepada mangsa di Bukit Pinang. Semalam, mayat ketiga iaitu anak bongsu mangsa berusia 2 tahun ditemui terapung di sekitar Pantai Leman, Kuala Kedah. Suspek direman selama 7 hari bermula semalam bagi membantu siasatan. Memandu secara melulu dan berbahaya, 7 individu berusia 14 hingga 21 tahun ditahan dalam operasi khas di negeri Johor. Ketua Polis Johor, Komisioner M. Kumar dalam kenyataan memaklumkan operasi dilaksanakan pada 17 dan 18 Ogos. Sebanyak 660 saman dikeluarkan atas pelbagai kesalahan hasil pemeriksaan ke atas 902 individu serta 820 kenderaan. 5 buah motosikal disita mengikut Seksyen 42-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Manakala 120 motosikal disita mengikut Seksyen 64 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Operasi serentak dilaksanakan di semua daerah di Johor bagi mengesan kegiatan samsing jalanan yang melanggar undang-undang lalu lintas. Lebih 1,000 notis peringatan dan 14 kompaun dikeluarkan 6 pihak berkuasa tempatan PBT di seluruh Negeri Sembilan sejak tahun 2022. Ia bagi kesalahan larangan penggunaan beg plastik sekali guna, polistirena serta penggunaan penyedut minuman. Susulan itu, kerajaan negeri meminta semua PBT melaksanakan tindakan penguatkuasaan yang lebih tegas memandangkan tempoh kempen dan kesedaran yang dilaksanakan sudah mencukupi. Esko Pembangunan Kerajaan Tempatan Perumahan dan Pengangkutan GRO Kumar menekankan penguatkuasaan perlu dilakukan di semua premis perniagaan berlesen termasuk penjaja dan peniaga pasar malam. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas melakukan semakan pematuhan larangan penggunaan beg plastik sekali guna di Seremban. Semua pemegang lesen perniagaan hanya boleh membekalkan beg plastik biodegrasi dan mudah terurai atau beg jenis kain, beg kertas atau jaring. Tiada caj boleh dikenakan kepada pelanggan ke atas penyediaan beg plastik berkenaan. Peniaga boleh dikenakan kompaun sebanyak RM250 bagi satu kesalahan atau berdepan tindakan mahkamah. Pelbagai program dilaksana bagi menyemarakkan sambutan Hari Kebangsaan ke-67 termasuklah program kecergasan Pasukan Bantuan Pertahanan Awam Tindak Balas Kecemasan CDA-ERT. Program melibatkan kolaborasi antara Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan, Jabatan Perhutanan Perlis dan Angkatan Pertahanan Awam menggabungkan 50 orang pegawai dan kaki tangan ketiga agensi. Pengarah Farma Negeri Muhammad Anzara Azizan berkata, program yang dilaksanakan ini bagi mewujudkan semangat berkumpulan dan kerjasama antara kaki tangan. Ia juga dapat meningkatkan daya ketahanan mental dan emosi untuk memberi persediaan kepada peserta mengharungi setiap cabaran. Selain itu, pendakian di pintu Wang Gunung Hutan Simpan Kurung Batang yang terletak di sempadan Malaysia dan Thailand juga bagi menyemarakkan semangat patriotik dengan kibaran jalur gemilang di puncak oleh peserta terlibat. Sekian berita semasa Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Assalamualaikum.